Tim yang uh, sentiasa uh, membawakan keceriaan untuk konti kami dan uh, dengan itu uh, gunung ledang gunungnya tinggi nampak dari selat melaka boboy dan saya uh, sudah pun bersedia ha yeah. uh, cikgu nak tunggu apa lagi <laughs> Assalamualaikum Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Rasul <laughs> pula hari ni ha. Apa khabar? Apa khabar? Abang DJ kita kurang sihat eh? ha, hai. Kita doa-doakan moga Abang DJ kita cepat sembuh InsyaAllah insya, Allah, insya Allah. <laughs> Okay um, Hari ni sekarang musim hujan <laughs> ya lah, mana-mana pun hujan lah. Ah, lah. Saya pun hari ni agak terkejar-kejar Lepas zuhur saya memang biasa bang Saya bangun memang waktu tengah hari lah Lepas tu terkejar-kejar pergi ke KL Ada meeting nak kena, kena buat okay. Uh, dah lama Dah lama tak try naik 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 public transport okay. Jadi saya naik LRT, saya naik MRT Satu satu lah saya <laughs> Okey okey okey. Sesuatu yang menarik. Sepatutnya ha. oh sepatutnya kita tak tahu dah bertahun-tahun tak naik public transport. Okey. Ha, sekali masuk kau daripada Kajang pergi ke KL mau 2 jam. <laughs> berpusing pusing pusing kita dia buat dia. Kita tak tak pernah naik. Ha kau, bila bila naik baru tahu. Rupanya bila dia buat interchange tu dia punya tukaran tu siapa yang first time macam saya ni mm -hmm. ha, memang memang mudah sangat tersilap. Hmm. Jadi nak kena baca betul-betul ha, Tapi baca, anyway betul -betul. Pengalaman naik memang bagus Saya tadi balik pun dalam pukul 6 Purposely hmm. balik lewat Sebab saya nak rasa macam mana jam tu Sebab dah lama tak rasa macam tu <laughs> Dah lama tak rasa uh, Dulu saya balik kerja dalam tahun Last kali saya kerja Makan gaji 2012 okay. Memang jam gila lah Pergi kerja jam gila Balik pun memang jam gila lah. Hari ni rasa balik dia punya Leganya tu Tapi dalam Toilet transport MRT ni dia, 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 sejuk Walaupun padat pun Dia masih sejuk <laughs> Itu oh. kelebihan dia <laughs> Satu kemajuan ha, Okey Itu menarik lah Okey Apa yang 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 saya nak kongsikan uh, Oh macam biasalah Saya kena jawab pantun Haa. Saya pantun-pantun yang saya, saya, sediakan Dapat idea Masa MRT tadi lah hmm, Dia yang Dia, <coughs> dia yang bawa lupa ya Haa. Pohon rendang Jadi teduhan Sang putri berehat di petang hari. Market dah bergerak jadi bualan. Bila nak entry, berhati-hati. Okey, baik. <laughs> Wah. Wow. So, uh, sebagai permulaan tuan-tuan yang ada di luar sana, uh, malam ni um, kita melihat pergerakan-pergerakan yang dah mula orang kata apa, pokok tu dah berputik lah. Uh, dah berputik dan uh, jangan dah berputih, jangan ambil asyur dulu biar dulu biar dia berbuah lebat-lebat sikit. Um, apa yang yang tuan-tuan dapat lihat eh di monitor masing-masing. Sekarang saya dah, saya sedang tunjukkan pertentuan news eh? Saya tandakan saya pilih hanya high impact news eh yang berlaku pada hari ini. Yang mana pukul 1.45 awal pagi tadi. Ada news JPY dan uh, yang besar, yang besar berlaku baru sebentar beberapa jam yang lalu Berapa jam? Boleh 4-5 jam yang lalu lah Iaitu pada pukul 5.30 uh, Impact kepada semua currency yang dipadankan dengan pound, GBP 5.30 petang ah, Mas tu saya masih dalam train lagi, terkejar-kejar Dan uh, pukul 6, pukul 6 High impact kena mana dengan Euro, GBP, JPY USD dan untuk pengakhir malam ni selesai pada pukul 9.30 malam high impact mengenai USD. So hari ni tuan-tuan pergerakan-pergerakan yang memang memang men menghasilkan pips untuk currency-currency yang telah dinyatakan di sini. Ah sebab ni semua orang kuat-kuat ni. ECB President Draghi berucap Bank of England punya governor pun Beru berucap, Bank of Japan punya Gabenor kereta Beru pun berucap, berucap. Uh, Yellen juga sama. Semua orang kuat-kuat. Jadi pergerakan-pergerakan nampaknya, alhamdulillah, impact daripada itu uh, saya sempat menghantar beberapa jangkaan eh uh, ma disebabkan buat tu tu waktu tu yang kuat apa agak-agak agak agak suntuk uh, beberapa jangkaan saya dah buat agak tergesa jugalah cuma tadi yang yang terkena stop loss saya sengih masuk uh, saya scalping try to scalp dekat GG ah yang tu saya cut saya cut loss lah sebab saya tengok pergerakan agak pergerakan dalam daily tu macam tak cantik bentuk dia saya cut loss cut dan, loss, cut loss. Okay. saya jenis uh, saya tak ada stop loss jadi kat Laos standby tengok apa yang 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 patut dibuat dan entry-entry uh, yang masih saya bertahan tu so, apa saya dah lihat pergerakan daily tuan-tuan <coughs> um, apa yang saya nak ulas adalah um, yang saya nak kongsikan um, tentang satu pair yang memang popular yang memang saya rasa hampir seminggu minggu saya bercerita lah minggu lepas pun pair ni pun bercerita kami lama saya bercerita <laughs> lebih pada lebih daripada setengah jam iaitu euro USD. Okey. Ha. Ah. Sebenarnya tuan-tuan, apa yang apa yang kita terus ha, pada analisa euro USD ni. Um, apa yang tuan-tuan nampak sekarang ni? Eh, saya menggunakan tiga time frame. Sebelah kiri sekali adalah daily, eh? euro USD daily. Di tengah ni euro USD H4 adalah 4 jam. Dan di sebelah kanan sekali Euro USD H1 adalah satu jam Yang mana bermaksud Satu batang candle ni Di daily ni Bersamaan dengan enam batang candle Di empat jam Bersamaan dengan dua puluh empat Batang candle Di H1 Kita bisnes lilin sekarang Okay So apa yang kita boleh katakan Yang kita dah nampak tuan-tuan di sini adalah Candle yang sekarang ni, ah, berlaku ni. Dia akan selesai pada pukul 6 pagi besok. Dan pergerakan-pergerakan yang kecil dah pun terjelas terbentuk di 4 jam dan di H1. Yang mana membentuk pergerakan satu candle penuh di daily. Dan kita nampak tuan-tuan, candle ni telah pun berada di garisan Bollinger Band 20 ni. Ini adalah garisan mid-baby. Garisan mid BB ni tuan-tuan, tugasnya adalah untuk memberitahu kat kita candle sekarang ni berada di zon mana? Di zon uptrend atau di zon downtrend. Jadi sekarang dah jelas, dah jelas sesangatlah apabila ada candle yang sebatang sekarang tengah bergerak di dinding eh di atas garisan mid BB tuan-tuan, bermaksud market sedang berada dalam zon zon uptrend. Ha, zon dalam tengah menaik dan posisi yang terbaik memang dah tentu adalah buy. Sebarang posisi sell adalah merupakan sekadar retracement sahaja. Ha, jadi satu lagi tuan-tuan, apabila kita dah nampak pergerakan ini candle yang pertama tuan-tuan, ha, ha, nama dia apa? Okey. Jadi saya dah sediakan diagram Diagram BBMA yang mana mungkin kita boleh rujuk diagram ini sebagai Sebagai guidance kita Petunjuk kita macam mana kita nak gunakan Maklumat-maklumat daripada daripada petunjuk tersebut Untuk kita nak baca di Euro Daily tuan-tuan Apa sebenarnya yang ni tengah buat ni? Okey, kita rujuk sekarang Ha. Ini kalau kita letakkan di atas Umpama kita nak buat uh, Baca-bacaan sell Okey, Ini adalah First kita akan cari Adalah extreme Extreme ni tuan-tuan Adalah tanda awal Perubahan trend Tanda awal Trend belum berubah Tapi tanda awal uh, Sebab extreme ni adalah Signal Jadi Dalam BBMA Sebelum kita membuat sesuatu entry kita harus menunggu untuk signal muncul. Dan ekstrim adalah signal yang terawal untuk menunjukkan tanda-tanda perubahan trend. Okay. Kita tunjuk, kita tengok di sini. Apakah signal dia? Tahu tak nampak di sini. MA ditulis moving average 5. Ini adalah garisan MA 5 ada macam ter ter terkeluar sikit lah daripada low BB. Ini adalah Extreme Buy. Signal awal yang mengatakan tanda perubahan trend. Okay. Extreme Buy. Dan Extreme Buy ni tuan-tuan, kemunculan Extreme Buy ni dalam bacaan daily ataupun um, formula asas untuk mendapatkan Extreme Buy ni adalah apabila garisan MA5 ni berada di luar BB. Di luar low BB. Jadi kita tanda extreme buy dan ia muncul dengan kiraan purata antara 5 candle ke 10 candle. Kenapa 5 candle? Sebab MA5 ni. MA5. Ni BB, sorry. Ah ni MA5 ni. Jadi minimum pergerakan 5 candle mampu untuk memunculkan bacaan atau signal extreme buy. Bila dah ada extreme buy, kita dah tahu tu dia bagi tanda-tanda awal. So kita dah standby. Disebabkan ini candle daily, ah memang berzamanlah kita menunggu. <laughs> Dalam 2 minggu tuan-tuan. Ah seminggu ke 2 minggu. Jadi ambil masa. Sebab kita ikut bilangan candle. Kalau ME5 5 tu adalah daily, maka itu adalah 5 hari. Kalau 10, 10 hari. 5 hari trading 1 minggu. 10 hari trading 2 minggu. Lama. Tetapi dia dah tunjukkan yang mana Uh, apabila ada ekstrem maka akan muncul MHV ini adalah market hilang volume maksud market hilang volume adalah candle-candle yang berlaku yang muncul selepas yang muncul selepas ekstrem okey saya ulang selepas ekstrem tadi saya, saya tak tandakan tadi okey TP ni take profit eh uh, uh, selepas ekstrem MHV ni adalah candle-candle yang mana walaupun ia lebih rendah daripada candle yang terkeluar ni tuan-tuan walaupun lebih rendah tetapi ia tidak berjaya tutup di luar low BB bermaksud tidak ada momentum sell ini adalah tanda-tanda bahawa walaupun candle ini jatuh tetapi tidak ada kekuatan untuk market meneruskan perjalanan jatuhan jadi ini adalah bacaan extreme buy. Tadi di sini kita nampak ada TP wajib. Dan ini adalah market hilang volume. Yang mana? Market hilang volume iaitu tidak ada sebarang candle yang berjaya tutup di luar low BB. Tidak ada momentum. Tu nama dia market hilang volume. Okay. Jadi apabila ada extreme buy ada TP wajib, ada market hilang volume, apa yang kita tunggu selepas tu tuan-tuan? Kita dah nampak ni candle arah. So semuanya dah tertulis di dalam diagram ni. Kita menunggu candle arah. Candle arah tuan-tuan terbagi kepada dua. Candle arah adalah candle arah awal yang pertama dan candle arah kukuh. Candle arah awal adalah candle yang berjaya kalau ini adalah untuk buy maka ini adalah candle arah awal buy sebab candle ini berjaya tutup melepasi garisan MA 5 high dan MA 10 high. Jadi candle ni tuan-tuan dia berjaya tutup di atas maknanya dua garisan tu MA 5 high dan MA 10 high tu merupakan resisten dia dan candle tu berjaya tutup di atas MA5 high dan MA10 high bermaksud itu adalah candle arah awal. Candle arah awal tuan-tuan, dia belum kuat lagi untuk menentukan belum dia belum kuat lagi untuk nak beritahu trend dah berubah, belum. Cuma awal, tanda-tanda awal. Dan candle ni berlaku pada hari Jumaat. Dan semalam tuan-tuan sama juga. Dia duduk sebelah parking baiknya. Dan hari ini ada news, cantik news. Ha -ha. Dan ini candle ni tuan-tuan telah pun berjaya bukan sahaja tutup di atas garisan MA 10 high ataupun di dan MA 5 high, malah ia berjaya sekarang. Ha. Kita ambil kira, katakanlah candle ni selesai pada pukul 6 pagi dan tutup di atas mid BB. Itu kita ambil kira sebab kena belum siap lagi. Maka ini adalah candle yang berjaya tutup melepasi garisan MA5 high, MA10 high dan mid BB. Maka candle yang hari ini tuan-tuan yang sedang berlaku ni adalah candle arah buy kukuh. Bila kukuh bermaksud itulah candle yang menunjukkan perubahan trend. Jadi bila bila <coughs> candle ni dah selesai tuan-tuan dan insya-Allah Pukul 6 pagi dia masih tutup di atas mik bibi Maka kita dah tahu dah Kita dah tahu dah jelas sangat Perjalanan untuk daily adalah uptrend Dan perjalanan untuk daily tuan-tuan Zon-zon untuk kita nak mencari tipi dia sangat jauh Sangat jauh Dari bacaan BBMA Kefahaman yang siapa yang dah pun tahu Untuk mencari zon-zon untuk kita tipi Apabila kita menggunakan entry-entry Di time frame daily maka zon untuk TP iaitu trend tu selesai tuan-tuan adalah di kawasan-kawasan monthly. Jauh tu. Di kawasan kawasan monthly. Pergerakan dia memang jauh. Jadi bagi sesiapa yang dah ada buy ya bagi siapa dah buy dan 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 berhajat ber untuk nak rasa bagaimana feel dia tu pegang lama swing okey tuan-tuan boleh bertahan Hmm, dan mungkin ada juga yang nak Yang nak tutup ha, Yang nak tutup Kita gunakan tafin lebih kecil tu, Tengok di 4 jam Dan tengok di H1 Apa sebenarnya yang berlaku tuan-tuan Ok kita lihat Di 4 jam eh, Di 4 jam Candle hingga yang ini Candle tutup pada pukul 10 malam tadi Iaitu 45 minit yang lalu Ok Ini candle tutup pukul 6 petang Candle ni tuan-tuan telah berjaya tutup di luar top bibi. Maksud ini adalah candle momentum. Menunjukkan kekuatan perjalanan iaitu trend akan berterusan. Okay. Ini bukan saja tutup di luar top bibi tetapi ia juga tutup di atas garisan purata perjalanan 200 candle. Ah ha, ini kita teluk tepi dulu. Ini kita panjang. Okey. Yang ni pukul 6 tadi selesai. Ini pukul 10 selesai dia telah berada di luar top BB. Ah, apabila apabila ada ni candle momentum, momentum tuan, ini adalah signal. Jadi macam saya katakan tadi, sebelum sesuatu entry kita buat, kita harus menunggu signal. Tanpa ada signal daripada bacaan BBMA, tanpa ada signal maka kita tidak akan jumpa setup. Ha, dan dalam BMI momentum, momentum buy ni tuan-tuan adalah signal. Contoh yang telah berlaku adalah candle ni. Saya tandakan. Aha, candle ni. Candle ni adalah candle yang pertama tutup di luar top BB dan juga di atas garisan MA50 iaitu perjalanan 50 candle 4 jam. Jauh tuan-tuan. 50 darab 4, 200 jam. Wow. Perjalanan jauh. Ya. Yeah. Jadi, dia tutup di atas. Bermaksud momentum. Candle yang sama. Ulangan, tuan-tuan. Satu, dua. ni juga tutup di, di, di atas ataupun di luar top BB. Jadi, ini adalah bacaan momentum buy. Momentum buy adalah signal. Tapi, di manakah tempat-tempat yang terbaik untuk kita nak entry? Dalam situasi uptrend Tempat momentum buy tuan-tuan adalah untuk memberitahu kita Okey Dia nak terus naik Tetapi dia menunggu retracement Dan retracement adalah Kawasan-kawasan di mana Berlakunya candle-candle menyentuh garisan MA10 low dan MA5 low Maka di sinilah tempat-tempat yang terbaik untuk kita membuat entry. Dan ini nama dia momentum buy. Ini terkeluarlah momentum buy, momentum buy. Yang ada bertanya saya, bang, ini garisan ma 5 terkeluar daripada top BB. Ini kan extreme sell, betul. Ini extreme sell. Tetapi extreme sell bukan tempat entry sell. Itu adalah tanda-tanda awal. Perubahan trend belum lagi di 4 jam. Tetapi apa yang muncul adalah momentum, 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 momentum dan re-entry. -re. Dan ketika, paling mudahlah tuan-tuan. Ketika ada orang bertanya, bang, extreme sell nak kena terus sell ke? Saya terus terang, tenas, um, paling mudah saya tanya adalah, cuba fokus kedudukan candle. Ah, ha, sekarang tuan-tuan nampak candle ni. Dinamakan extreme sell, saya gunakan BB saya. Top BB, mid BB, low BB. Semua candle ni tuan-tuan, ni, Ha. Semua kena-kena ni Semuanya berada di atas garisan Mid Bibi Jadi selagi Candle-candle Berada di atas garisan mid Bibi Selagi itulah uptrend masih solid Masih kuat Sebab Mid BB ni adalah perjalanan 20 candle Sedangkan kita nampak extreme sell di tuan-tuan Berapa perjalanan? Okay, kita pergi balik Okey, ha, Ni dia Extreme sell M5. 5 candle. Ini M10, 10 candle. Tetapi di MBB 20 candle. Jadi, asasnya selagi candle-candle masih berada di atas mid BB, maka uptrend masih lagi kuat. Apa yang berlaku adalah di situasi di sini, apabila berlaku momentum buy ataupun ni extreme sell, sebenarnya ia memberi peluang re-entry buy sebab Candle-candle masih lagi berada di atas mi bibi Ramai trader bibi, bibi Termasuk saya juga dulu Pantang saya tengok extreme sell Saya terus sell Sedangkan Tanpa saya sedar Walaupun saya nampak Macam-macam garisan ada Walaupun saya nampak ish, Candle masih lagi atas mi bibi Tapi saya terus sell Apa jadi? Sebab Apabila nampak extreme sell Dia ada apa? Dia ada tipi wajib Ini dia X himself kan ada tepi wajib. Ha, ramai yang yang masuk ekstrem tak tepi wajib baru terus naik. Habis ah. jadi di sini saya sebenarnya menunggu apabila ada ekstrem sel atau momentum ni dalam keadaan yang mana candle-candle tuan-tuan telah berada di atas garisan MB50 kuat ni. Dia dah ada di atas MB50 sebab bila kita guna banyak garisan kita confuse. Tetapi kalau saya gunakan satu garisan, macam mana? Jelas kan? Tuan-tuan nampak? Apabila buat berlaku perubahan Di mana kena-kena di sini Semuanya telah berada di atas garisan MA50 Dengan satu garisan Kita tahu apa yang nak kita buat Masalahnya Bila kita dah ada banyak garisan Kita semakin Semakin keliru Daripada sepatutnya yang kita buy Kita sell Jadi pergerakan-pergerak ni sangat kuat dan apa yang kita lihat hingga terkini adalah Candle ni tuan-tuan dah berada di atas garisan MA50 Memang kawasan uptrend Ditambah lagi Candle ni tuan-tuan telah berada di atas garisan MP200 Lagi kuat Dan perjalanan ni Nampak eh Sekarang Apabila candle-candle naik di atas garisan MA50 dan sekarang, garisan mid BB ni juga berada di atas garisan MA50. So, apa yang kita nampak tuan-tuan? Sekarang, MA5 high, MA10 high, MA5 low, MA10 low. Dan mid BB tuan-tuan, semua sekali berada di atas garisan MA50. Jadi, pembawa trend yang besarnya adalah MA50. Eh? Trend yang besar saya padam dulu supaya tidak confused MA50 adalah trend yang besar. Bermaksud sekarang candle dan purata candle 5, 10, high and low dan mid baby semuanya berada di atas garisan MA50. Bermaksud tuan-tuan, daripada sini pergerakan dia adalah semata-mata baik. Kuat. Kuat untuk buy dan sebelum berlaku news pada petang tadi trend telah mengatakan semenjak semalam lagi iaitu bacaan untuk EU di 4 jam telah berada di zon-zon uptrend sangat jelas cuma untuk mencari entry-entry yang terbaik kita menggunakan garisan-garisan MA5 low dan MA10 low jadi sekarang ni bagi sesiapa yang belum lagi ada entry jangan risau tak ada masalah kenapa? Sebab, kita lihat sekarang. Candle yang telah siap pada pukul 6 petang. Candle yang telah siap pada pukul 10 malam. Haha, <laughs> ini adalah signal. Sebab, ini adalah candle momentum buy. Ini juga momentum buy. Dan apabila ada momentum buy, maka itu adalah signal untuk kita nak buy. Tapi, bukan buy di sini. Buy bukan di signal. Buy di set up. Di manakah kedudukan set up? Di garisan MA5 low dan MA10 low. Ha. Dan tanda-tanda awal yang mana hendak berlaku re-entry buy. Sebenarnya tuan-tuan, ini adalah bacaan re-entry buy di 4 jam. Macam mana dia nak kenal kena dengan, dengan candle 4 jam. Lihat eh, garisan ni. Okey, kita rapatkan juga satu per satu. Ha. MA5 low dan MA10 high. Dia rapat. Ha dia macam pak war dengan lah Dia apa? Baik, macam kan? Ha. Dia kata eh eh. Ini tandanya re-entry di 4 jam nak muncul. Tapi adakah nak muncul sekarang? Tak. Tak. Sebab kena kena tuan-tuan, dia kena retrace. Baru dapat entry entry yang terbaik. Dan kita dah tahu tuan-tuan, dalam satu hari cuma ada 6 saja candle, 6 saja candle 4 jam. Dan entry-entry yang berlaku pada hari ini tuan-tuan adalah entry re-entry, re-entry buy. Yang mana re-entry dia mampu berlaku dengan minimum 5 candle. Jadi satu hari ada 6 candle 4 jam. Jadi untuk mendapatkan re-entry di 4 jam, dia memerlukan 5 candle. So dalam 6 candle, 5 candle dah ambil. Jadi balance tak cukup. Jadi bawa ke hadapan. <laughs> Carry forward. Bawa ke esok kan harinya. So, besok kita tunggu sekali lagi re-entry buy. Ha, sebab memang setiap hari kerja saya, saya memberi entry-entry dalam private group saya memang berdasarkan kepada entry-entry di 4 jam ataupun daily. Saya tidak menggunakan entry-entry di H1. Kenapa? Sebab lagi kecil time frame tuan-tuan kalau kita gunakan. Lagi tinggi ke barang kalian untuk kita silap. Kenapa? Basic dalam kelas memang saya ada tunjukkan. Saya ada, saya ada explain. Secara ringkas saya boleh katakan, contoh dah tahu tadi. Untuk mendapatkan satu signal ekstrim, ia memerlukan sekurang-kurangnya lima candle. Satu hari, ada 24 candle di H1. Jadi, menggunakan lima candle, formula lima candle untuk ekstrim, 24 dibagi dengan 5 Berapa Iqmal? <SISU> 4 <SISU> poin lebih Terkejut dia <SISU> Bermaksud Dalam satu hari Maksimum lah Boleh ada 4 Ekstrim DH1 Ekstrim eh? Maksimum okay. Jadi kita dah nampak Maksimum boleh ada 4 Jadi bila ada 4 Adakah kita tahu pada hari itu Akan ada 4? Kita tak tahu Dia mungkin ada satu Ada dua ada tiga dan mungkin ada empat <coughs> Itu satu Dan kedua adalah <coughs> Kalau berlaku empat lah contohnya Yang mana satu kan Yang mana satu ekstrim yang terbaik Kita tak tahu <coughs> Yang mana satu kan ekstrim yang terbaik di antara empat Satu kita tak tahu sama ada ada satu Atau dua Atau tiga Atau empat <coughs> Dan kedua Kita tak tahu yang mana tu terbaik Minum you know, sekejap <coughs> Okey <coughs> Jadi bila kita tak tahu tuan-tuan Kita berada dalam satu situasi yang mana Kita mengambil entry-entry Yang risiko untuk kita kalah Adalah sangat tinggi <tuh> Itu sebab Saya tidak menggunakan Re-entry, re-entry di H1 Sebab Kebarangkalian untuk kita nak menang Very minimum Tetapi Macam saya katakan tadi Re-entry di 4 jam Mampu berlaku Dalam sehari sekali. Jadi dah tentu itu adalah entry yang terbaik pada hari itu. Ah, jadi bila dah jelas itulah yang berlaku setiap hari ulangan. Jadi setiap hari daripada hari Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat saya menggunakan kenen 4 jam untuk mencari entry sebab dengan time frame 4 jam itulah entry-entry yang terbaik. Ha, jadi kita relax Lagi satu Menggunakan candle empat jam tuan-tuan Dalam satu hari dah tahu tadi Ada enam candle Paling banyak tuan-tuan nak tengok candle Enam kali je Enam kali Jadi Pastinya Ramai yang mampu nak tengok Kalau yang siapa trade EU Antara enam pagi ke sepuluh pagi Satu candle tak payah tengok lah Biasanya sebelah pagi EU tak bergerak Minimum lah <tuh> Macam ini Antara sepuluh pagi ke dua petang pun tak tengok tapi antara 2 petang ke 6 petang ah ha, ni macam hari ni tadilah dia tengok stop 2 petang dia dah tengok kepada 6 petang 6 ke 10 macam sekarang ni hmm jadi 10 ke 2 3 kena tuan-tuan 3 candle dia tengok cukup lah jadi tak perlu kita nak tengok selalu macam cikgu mansur sampai cakap semalam faham betul tak DJ Ha, dia bagi tahu. Tak perlu tengok selalu. Sebab lagi banyak kita tengok tuan-tuan, lagi tinggi kebarangkalian untuk kita loss. Dalam market memang sebab kebarangkalian walaupun dia berlaku berulang-ulang tapi dia ada kebarangkalian dia. Yang mana lagi banyak kita entry, lagi mudah kita loss. So tunggu pada entry-entry yang kuat, saya menggunakan 4 jam dan daily. Dan setiap hari saya katakan tadi ada entry yang terbaik di 4 jam. Kita tunggu dan dalam masa 1 minggu, dalam masa 5 hari tuan-tuan, ada satu kali, satu re-entry yang terbaik di mana? Di Delhi. Dan itulah yang berlaku pada hari ini di mana? Di UK. Ah, untuk UK saya cerita second half. Dah pukul 11. Setengah jam dah berlalu. Dah cerita pasal EU InsyaAllah selepas ni cerita pasal UKAT Sebab dia re-entry daily Kuat tuan-tuan Okay Baik Kita rehat dulu Saya serahkan kepada Abang DJ Untuk pilih mana-mana lagu Oh ini hari ha, Hari ni saya pilih <laughs> eh Ya yeah, saya Oh kalau saya yang pilih Saya main lagu lama ni Okay Tahun 92-96 ni Alright Okay ah. eh? to Terima

macam sekejap je bagi bagi kita kan bila dah kita mengada kita dah lupa segala-galanya ha, ha sampai jam pun terlupa okey dan kita ke sesi yang kedua bersama dengan juga saudara Nasim okey okey sesi kedua uh, saya nak sambung sikit lagi tentang EU tadi tak habis sebenarnya tak apa nak terkejar masa tadi okey uh, saya dah nyatakan tadi tuan-tuan uh, lihat di chat eh uh, di sini kita nampak kita nampak candle di 4 jam ha uh, ini adalah candle momentum buy Candle yang tutup di luar top BB okay. Satu Dan candle di sebelah juga Yang tutup pada pukul 10 malam tadi Juga candle momentum buy Jadi kita dah nampak Kedua-dua ni adalah candle momentum buy Yang menyatakan signal untuk buy Berterusan tetapi kita nak tunggu untuk re-entry buy yang terbaik, tempat-tempat yang terbaik, maka kita menunggu untuk jatuhan. Jadi, untuk lebih jelas eh, dengan untuk mendapatkan bantuan yang lebih jelas, kita boleh gunakan time frame yang lebih kecil. Kita padankan, kita padankan, iaitu menggunakan H1. Okey. Saya kecilkan. Ah, Okey, sekarang tu nampak eh. Cara untuk kita nak mengenal pasti bahawa zon-zon untuk entry buy itu semakin lama semakin nak muncul. Okey, kita lihat. Dia bukan saja menggunakan 4 jam yang mana kita akan nampak Candle mula jatuh eh? Candle akan mula jatuh dalam BB Dan juga kita nampak garisan ni MA5 low Dan MA10 high Dia rapat dan kadang-kadang dia boleh bertemu Okey Dan menggunakan H1 Tuan-tuan, lihat eh Sekarang low BB, tuan-tuan lihat Dia sudah kembang ke bawah Dan ada sedikit macam nak merata low BB ni Okey, nanti Apabila ada candle-candle sekarang dah ada tuan-tuan Nampak eh candle H1 ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 jam berturut-turut Kita dah nampak Kenaikan Euro USD Dan candle yang ke-8 Dan sekarang ni tuan-tuan Telah mula tutup di dalam BB Ini tandanya Kekuatan yang naik Semakin lama semakin lemah Sebab mana-mana candle yang ber berada di luar top BB ini itu candle momentum. Kekuatan nah, ini yang naik ini, lama, candle, ini candle lama. Ini candle momentum yang kuat. Sebab mana-mana candle yang ber berada di luar top BB okay. itu candle momentum. Kekuatan nah, yang naik ini candle okay. lama. Ini candle momentum yang kuat. Sebab mana-mana candle yang ber berada di luar top BB okay. itu candle momentum. Kekuatan dari technical. Dari technical. Okay Alright. Ah ha, Sekarang candle ni tuan-tuan Dia dah tutup di dalam bibi Bermaksud kekuatan untuk naik dah lemah Dan bagi sesiapa yang dah buy ah ha, Dia dah mula boleh standby sebelum dia tidur okay, Dia nak tipi dah boleh mencari ruang-ruang untuk nak tipi Sebab bila candle dah tutup di dalam bibi Maka tu tandanya yang naik dah pun lemah Dan untuk mendapat kepercayaan yang lebih jelas Tuan-tuan lihat eh Low BB yang kembang ke bawah ni, nanti tuan-tuan dia akan mencangkuk ke atas. Mencangkuk ke atas dan jarak di antara MA50 ni tuan-tuan, yang sekarang ni dengan mid BB, jarak dia dekat. Nanti tuan-tuan akan nampak low BB ni akan naik ke atas, mencangkuk ke atas dan mula merapati garisan MA50 dan Emily pula pada ketika tu dah pun menjarakkan daripada mid bb. Ah ha, dan pada ketika tu top bb pula tuan-tuan akan naik juga mencangkuk. Sebab ketika uptrend, low bb akan cangkuk ke atas dulu, diikuti dengan top bb akan cangkuk ke bawah. Tu tanda dia. Jadi penting guna bb ni. Jadi bila kita dah nampak itu berlaku bermaksud candle-candle tuan-tuan dah mula tutup dalam bb. Itu tandanya Market dah hilang volume Dah dah hilang kekuatan untuk nak meneruskan perjalanan ke atas Di time frame H1 ha, Dan besok kita tunggu insya Allah Andainya Ni selalu, yang selalu berlaku lah Masa saya katakan terdahulu Low Bini ni naik Bertemu Ataupun dia rapat macam ni lah ha, Dan candle pun turun Okey Bermaksud Tanda-tanda untuk jatuh Candle ke zon-zon re-entry buy di 4 jam tu dah ada. So, besok kita menunggu tempat-tempat yang terbaik untuk kita nak sambung buy. Sebab uptrend tuan-tuan, dia masih kuat lagi. Kenaikan dia masih kuat lagi. Hmm. Sebab, tuan-tuan tengok eh, ini di 4 jam. Garisan MB50 tuan-tuan masih rapat dengan dengan MBB, Jauh dengan low baby. Jadi besok bagi sesiapa yang nak buy kita boleh tunggu di mana? Ha, yang zon-zon terbaik adalah daripada mid BB tuan-tuan membawa sampai ke MA5, MA5 low dan MA10 high. Ni zon dia. Ni setakat sekarang, besok kita tunggu di manakah kedudukan garisan MA10, MA MA10 low, MA5 dan juga MA10. Ni zon-zon terbaik tuan-tuan. Jadi bertahan. Lagi rendah lagi bagolah sebab Biasanya apa yang saya buat uh, Bila ada zone macam ni tuan-tuan Tuan-tuan akan nampak ada layer banyak Sebab apa layer? Sebab bila candle jatuh Saya sendiri pun tak tahu Di manakah di manakah candle yang paling rendah Adakah berada di sini Atau di sini Atau di MIB Saya tak tahu Jadi saya menggunakan layer untuk mendapatkan Level-level yang maksimum Untuk candle tu pegang Itu sebab Tuan-tuan akan nampak <coughs> Contohnya saya meletakkan contohnya saya meletakkan lima layer. Contohlah ambil lima layer. Jadi mungkin diturun, turun, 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 turun daripada lima layer tuan-tuan di sini mungkin kena tiga. Mana yang diambil? Mana layer by limit? Satu, dua, tiga. Mungkin tiga saja. Kemudian apa yang berlaku? Dia terus naik. Bila terus naik, yang dua tadi tu tak kena. Dua tak kena tuan-tuan. Tuan-tuan delete. Tuan-tuan delete, tuan-tuan dapat tiga yang kena. Ha. Lepas tu dapat tiga tentang kata apa? Ha, itulah akar. <laughs> Itu cara dia sebenarnya. Sebab kita tak tahu level mana yang paling bawah. Kita nampak zone saja daripada 5 10 low hingga ke mid BB. Itu ruang dia. Jadi kita susun. Antara banyak-banyak tu daripada 5 mungkin tiga kena, mungkin 4 kena, mungkin satu kena, tak tahu. Jadi saya sendiri bila dia dah turun, dia ambil ambil ambil. Contohnya daripada 5, dia turun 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 katakan ambil tiga Yang ruang di atas tu Apa saya buat? Saya letak buy stop Buy stop Buy stop Buy stop Buy stop, buy stop. Itu sebab Tuan-tuan nampak kadang, kadang bila saya post Nampak dan result terakhir Dia dah berderet Sebenarnya masa dia turun tu Saya letak mungkin dalam lima Dan ambil tiga Tiga-tiga pun saya stand by Syarat dia kita kena stand by Depan market masa tu Dia turun Dia ambil tiga Lepas tu nampak dah naik Saya tambah buy stop Jadi tu nampak macam tersusun Saya buat manual ni tuan-tuan Jadi benda tu Mapping akan jelas Yang mana Yang mana mapping iaitu kita tahu yang sememangnya bila berlaku re-entry dia akan terus naik sebab uptrend sangat-sangat kuat. Uptrend sangat-sangat kuat. Ha, itu yang berlaku tuan-tuan. So sekarang <coughs> apa yang kita lihat di 4 jam ni candle-candle ni masih lagi di luar top baby dan candle ni tuan-tuan akan selesai akan selesai pada pada jam 2 pagi. Ha, tetapi kita nampak di H1 Ah ha, dia, dia. Cuman candle ni dah pun tutup di dalam BB. Ah ha, ni tanda lemah. Jadi bagi sesiapa, bagi sesiapa yang yang dah pun ada entry dan pun terfikir, ish, nak TP lah. So, saya cadangkan tuan-tuan boleh TP sekarang lah. Sebab dah mula tutup dalam BB. Ah ha, tu tanda besok. Kita tunggu bacaan re-entry buy. Jadi, bagi sesiapa yang dah nampak, eh, ini kena arah buy kukuh. Besok mungkin re-entry. Di daily tuan-tuan, Selagi 4 jam ni tak selesai buat kerja H1 ni tak habis Tak habis Jadi dia akan habiskan kerja luri 4 jam Selepas habis Baru di daily akan membuat candle arah baik kukuh Dan membuat re-entry Okay? clear eh Alright So sekarang kita pindah pada pay yang saya katakan tadi You can ha, Apa yang berlaku tuan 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 Haha Satu so, yang menarik Nah, ha, yalah. Dalam trading tuan tuan Kita macam-macam boleh berlaku Okey, kita tengok eh. Kita baca apa yang sedang berlaku di daily, di daily, di 4 jam dan juga di H1. Okey, apa yang sedang berlaku sekarang? Okey, kita tandakan eh. Kita dah nampak iaitu pada bacaan daily iaitu bacaan candle yang telah pun selesai. Candle daily hari ini belum lagi selesai. Okey, kita tandakan. Ah, ha, ini adalah candle yang telah tutup pada hari Khamis. Candle ini adalah tuan-tuan Candle yang pertama tutup di bawah Mid BB Melepasi tiga garisan Okey saya besarkan ha. Melepasi tiga garisan iaitu garisan apa? Garisan MA 10 low MA 5 low Ah, ha, Dulu saya bercakap ni tanpa tunjuk Jadi mungkin tuan-tuan susukan nak nampak Sekarang sama-sama kita nampak Ini adalah garisan MA 10 low Mana dia? Ha. Ni lagi MA MA5 low dan mid BB. Jadi dah berlaku, dah berlaku di mana candle ni dah ada candle yang berjaya tutup melepasi tiga garisan. Maka ini adalah candle arah sel kukuh. Ha, apabila berlaku candle arah sel kukuh, maka kita harus mencari mencari apa? Mencari re-entry. Jadi satu tuan-tuan kena kena ingat Candle yang terbaik adalah... Jikalau candle-candle daily... Di bawah Mi BB, Candle-candle H4 bawah Mi BB Dan H1 bawah Mi BB Baru cantik... Tapi apa yang berlaku sekarang... Setakat sekarang ni lah... Candle... Di daily... Atas Mi BB Hingga sekarang ni... Oh, kalau katakan kita ambil yang semalam lah eh... Tutup di atas Mibibi... Okay, candle 4 jam... Jelas... Masih di atas Mi BB. Dan candle... H1. Hingga sekarang masih di atas BBB. Jadi untuk re-entry share di daily ni tuan-tuan, dia belum cantik lagi. Sebab H1 tadi kita nampak dia jatuh. Ada momentum. Tapi candle ni tuan-tuan, dah terkeluar dan satu naik. Pum. Dia buat extreme buy. Ha ha. Ni dia naik. Dia naik. Ha. Dan sekarang kalau candle ni tuan-tuan tutup di atas garisan top BB maka ini adalah momentum buy. Ha, tetapi kita tunggu dulu di sini masih lagi dalam zone re-entry sell sebab jatuhan-jatuhan dia masih lagi kena rasa kukuh dan ini adalah dalam zone re-entry sell. So re-entry sell sekarang tuan-tuan masih belum valid. Masih belum valid candle tak selesai even 4 jam sekalipun tuan-tuan. Candle 4 jam masih di atas mid BB. Dan H1 juga masih di atas mid BB. Ha, jadi bacaan di sini menggambarkan bahawa re-entry sell di daily yang saya tunggu semenjak minggu lepas untuk hari ini dia belum valid lagi tapi dia berada di zone re-entry. Okey. Cuba kita besarkan time frame tuan-tuan. Pergi ke monthly. Apa kita nampak? Okey. Candle sekarang tuan-tuan kita nampak untuk untuk bulan ni dia berada di zone re-entry sell monthly. Ha kena belajar bertahan lah. Re-entry sell monthly. Dan candle ni tuan-tuan, di monthly adalah candle momentum sell. Apabila ada momentum sell, maka kita tunggu untuk re-entry sell. Betul. Jadi, sekarang, apa yang berlaku di UCAP monthly dalam zone re-entry sell? Jadi, kita kena banyak bersabar. Di weekly pula, kita nampak apa? kita nampak macam candle arah baik kukuh tuan-tuan. Tetapi kesemua candle-candle ni walaupun kita nampak macam arah baik kukuh tetapi ia masih berada di bawah garisan MA50. Maka di sini tidak ada momentum buy dan juga dia di bawah di bawah garisan purata 50 candle. Jadi sebenarnya apa yang berlaku sekarang tidak ada kekuatan momentum buy di weekly dan untuk Memvalidkan pergerakan-pergerakan Dan pre-weekly dan juga monthly That's why kita rujuk kepada daily ha, Dan kejatuhan ni Untuk setakat ni tuan-tuan Bagi sesiapa yang ada sell Waktu ni lah Waktu ni lah kita harus menjaga Money management masing-masing Sangat-sangat penting Memang kita ada Ada dah sell daripada atas ni Mungkin ada sell Tetapi tengok Alamak dia naik ha, Pada ketika ni ketahanan ketahanan kita tuan-tuan amat-amat penting sebab inilah dia dalam trading ada waktu-waktunya bila kita masuk pam cantik macam kita ketekan EU tadi kita masuk berdentum dia naik tapi di UK nampak tadi entry sell kita sell pam dalam masa 1 2 3 4 5 jam ya lepas tu dia naik ah ha, tidak siapa pun tahu benda-benda ni tapi kita baca tambahan besar dan kita bertahan maka kita mampu untuk nak melihat time frame time frame yang lebih besar maka kita harus harus tahu risiko yang kita yang kita ambil. Jadi UK ni tuan-tuan ni adalah candle arah sel kukuh. Dalam bacaan daily hari ini ia sedang berada di zon-zon untuk bacaan re-entry sell. Jadi kalau saya kecilkan sikit time frame, ini daily ni 4 jam. Dan ni H1 Kita lihat apa yang mungkin berlaku Sedang berlaku di M15 Okey, Di M15 So Apa yang mungkin berlaku Andainya tuan-tuan Andainya Nak nak berlaku re-entry sell Untuk candle daily ni Tanda-tanda awal Untuk ini lah berlaku di 15 minit Yang mana Kita boleh tunggu Kemungkinan yang berlaku adalah Extreme sell di M15 Yes, tu tanda-tanda awal Yang mana market akan retest Sebelum market ni tuan-tuan Sebelum sebelum dia nak buat terjunun yang kuat Atau kena yang kuat Dia suka buat retest ha, Tentu yang ramai orang yang tak tahan Dia akan cut loss Waktu-waktu ha, macam yang Kita kata eh dah jatuh ni kan? Kita pun relax Kita pun tidur dengan nyenyak Buka mata hah? Dia dah naik ha, So Benda-benda ni tuan-tuan sentiasa kena prepare. Itu sebab money management sangat penting. Money management sangat penting. Jadi kita tahu di mana kita boleh kita boleh bertahan. Sejauh so, mana kita boleh bertahan. Hmm, jadi margin kita pay yang kita masuk satu lagi leverage yang kita gunakan sangat-sangat penting. Kalau kita menggunakan, menggunakan leverage yang besar, leverage besar tu tuan-tuan, bukan untuk kita nak masuk kau-kau untuk kita nak bertahan dalam keadaan-keadaan yang macam sekarang bagi sesiapa yang sell, ah ha, dia kena bertahanlah. Ha, kenapa Kenapa? apa? Bila kita nampak, ush, dia naik kan, ya? kita pun terus Cut loss ataupun terus ke, ka, ataupun kalau dah ada stop loss, stop loss kena stop loss. Habis stop loss, market pun jatuh. Habis. <laughs> selalu ni. kena macam tu tuan-tuan. Memang selalu kena. Ah, ha, okey, cuba kita kita kecilkan sikit time frame. Apa yang ada eh? Ya? Ha, ah M5 M5 ha. No. Sampai ke kecil-kecil pun -kecil, tuan-tuan Kenaikan yang ada berlaku sekarang Masih belum selesai ma 5 ha. Kalau ada M1 ni, ni Bahaya ni M1 jarang-jarang saya guna M5 saya nak tengok trend ni eh? ha. Saya dah nampak candle-candle yang naik ni tuan-tuan Dah mula tutup dalam BB Sebab di daily ni Daily ni tuan-tuan ni kuat ni sebenarnya Sebab market kadang-kadang kita nampak Oh uh, dia kuat Tapi bila market tutup tuan-tuan Terkejun ha. Macam-macam boleh berlaku Nampak tak? M5, kena dah masuk online BB. Dah masuk. Tengok M15, apa dia buat? Macam-macam tuan boleh-boleh berlaku. Jadi penting ketahanan. Ketahanan dalam kita trade tu penting. Okey. Um tadi saya dah sentuh EU, saya dah sentuh UK, ah uh, sekarang apa lagi yang yang kita nak sentuh? Ambil satu lagi pair. Lagi ada lagi 10 minit. Okey. Saya nak sentuh satu lagi pair iaitu Okey, pair apa eh? Uh, ambil pair AUD USD lah eh. Oh, ambil GBP tadi ada tadi ada penangan daripada GBP. Uh, ambil GBP. Apa sebenarnya yang sedang berlaku sekarang? Okey. Ah, uh, mari kita tengok, mari kita tengok. <laughs> apa yang berlaku? Okey, memang memang nampak memeningkan uh, sebab contoh tengok eh, saya buka daily di Jiu. Masya-Allah. Dia turun naik, turun naik, penuh. Dia punya sideway, tuan-tuan. Yang ini, siapa-siapa scalping, uh, memang seronok. Turun naik, turun naik. Siapa-siapa trending, memang jenuh lah. Dia memang float memanjang. Jadi, kalau daily ni dah macam ni, tuan-tuan. Sakit mata kita tengok, kita besarkan time frame. Lihat di weekly, apa berlaku. Lihat di monthly, apa berlaku. Okay. Alright. Kita tengok monthly dulu. Monthly apa yang kita boleh nampak, tuan-tuan? Di sini adalah candle iaitu candle arah baik kukuh. Ha. Bila ada candle arah baik kukuh, kita dah tahu. Next, kita menunggu untuk re-entry buy. Itu dia punya rule. Tapi adakah itu menjadi entry? Sabar dulu. Itu kita tengok yang besar. Kita lihat yang kecil. Kita kecilkan pula kepada weekly. Apa yang berlaku? Kita dah nampak extreme sell. Extreme sell, tuan-tuan di weekly ha, Saya jarang track GU ni tuan-tuan Ini instant lah Saya pun tak ready untuk GU ni Saya just baca apa yang saya nampak Tapi candle-candle tuan-tuan Candle-candle GU ni Kalau saya gunakan weekly ni Candle-candle ni memang Pada saya lah Saya tak track candle macam ni Candle dia Kebanyakan dalam keadaan sideway Panjang-panjang Dan dia mudah untuk mengerjukan Dan juga bagi sesiapa yang buat Yang selalu trader Trader yang mengikut trend Haa um, saya macam ni tuan-tuan memang selalu dia akan kena float dia lama Bagi scalpers, yes Saya pergi daily Wow, lagi tuan-tuan Tengok Turun naik, turun naik Kita tak tahu mana dia nak pergi Cuma Daripada bacaan daily Kalau nak masuk entry juga Gunakan garisan MA5 high MA10 high Ini kawasan sell Ini kawasan sell Dan bila ada di kawasan MA5 10 low Ini kawasan buy Tapi trend yang berlaku adalah Okay, trend kita nampak pergi weekly. Di sini masih lagi tidak ada kena arah saya kukuh. Sebenarnya baca besar saya menunggu jatuh tuan-tuan. Tapi sebab candle ni banyak buat sideway, saya jarang menghantar post-post bagi candle-candle uh, yang biasanya di, di daily tidak memberikan trend yang jelas. Biasanya saya akan ketipikan dulu. Uh, jadi kita stay away dulu Makin macam ni memang Memang mengelirukan Dan yang terbaik Siapa yang scalping Yes Memang dia banyak dapat Sebab satu hari tu Dia turun, turun naik banyak uh, Okay. Okey Saya cari Dalam masa lima minit ni Saya ambil pair yang Yang, yang, yang trending Senang nampak Okey Ah, uh, right, right, Kita nampak. Okay, ini pair yang last untuk kita analisa hari ni. Uh, iaitu AU, AUD, USD. Apa sebenarnya yang sedang muncul D-A-U-D-U-S-D Alright Kita lihat Okay Saya akan tengok monthly dulu uh, Okay Monthly apa yang berlaku Kita nampak sekarang tuan-tuan Candle ni Untuk bulan ni Dan bulan lepas Tutup di garisan 510 low Di monthly Dan candle bulan ni sekarang tuan-tuan Masih lagi Berada di 510 low Ini adalah kawasan di mana Kawasan untuk buy Tapi di monthly Ni dia beritahu kita Besar dulu macam ni lah Ni kau sambai Yang ni terlepas sikit Nampak tak ni kau sambai Jadi untuk memvalidkan macam buy Kita kecilkan time frame Mencari Candle-candle yang lebih jelas Weekly Wow Weekly tuan-tuan Tengok Dia dah berada di bawah MA50 weekly Bermaksud Jatuhan ni masih lagi kuat Untuk AU Dan saya pergi pula kepada daily Haha Okey tuan-tuan Yes kita nampak... Candle-candle... Tempat candle, tentu nampak, nampak eh... Candle-candle yang ni... Semuanya... Nampak sideway dia panjang? Satu, dua... Ini dua minggu punya perjalanan tuan-tuan. Semuanya daily ni... Berada di bawah garisan... Mid BB. Bermaksud... Bermaksud daily... Masih lagi dalam jatuhan. Dan garisan... Nampak? M50 ni. Eh? M50 masih lagi berada di atas bibi dan masih lagi di atas semua kena candle, candle dan di atas garisan MA 10 high, MA 5 high, MA 10 low dan MA 5 low. So apa yang saya boleh katakan di daily tuan-tuan selagi semua candle dan garisan, garisan ni di bawah garisan MA 50 maka apa yang berlaku adalah downtrend. Downtrend yang masih lagi kuat berterusan. So peluang-peluang yang terbaik Pastinya peluang-peluang sell ha. Dan <coughs> apa yang berlaku pada hari ini tuan -tuan? Kita nampak Saya kecilkan time frame ha, Ini, 4 jam Satu right? Ini adalah candle-candle yang tutup di luar BB Dua Bila ada satu Ada dua Ini candle-candle tutup di luar BB Ini adalah candle Candle momentum sell Ini adalah signal bila ada signal maka kita dah tahu untuk mencari entry. Di manakah kedudukan entry? Entry untuk momentum sell adalah di kawasan re-entry sell. Di manakah kawasan re-entry sell? Adalah di 510 high. Ini tempat dia. Ha, trend sangat jelas jatuh, candle di bawah mid BB dan semua candle semua MA5 high, MA10 high di bawah garisan e 50. So trend 50 sangat sangat jelas. Jadi yang naik cuma bersifat re-entry dan jatuhan tuan-tuan masih lagi berterusan. Aha. Jadi AUD USD masih lagi kuat ke bawah daripada bacaan daily, bacaan um, 4 jam bacaan 1. Oh. Jadi kita nampak tuan-tuan AUD ni memang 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 satu pair yang mana Bagi sesiapa yang masih bertahan Dalam keadaan Sell Yes Itulah Itulah Yang terbaik Dan uh, Di sini Apabila ada candle weekly Tuan-tuan Dah tutup di bawah MA50 Nampak eh Minggu ni Ni minggu ni Sebab daily tadi Masih jatuhan Dan jika kalau daily Terus jatuh Tuan-tuan Ada kemungkinan Untuk candle Di Weekly ni terus tutup di bawah garisan low BB atau di luar low BB dan membentuk membentuk momentum sell dan kita dah tahu bila ada momentum sell akan ada re-entry sell. Jadi AU masih lagi dalam keadaan jatuhan yang berterusan. Dan uh, saya masih ingat just satu minit lagi uh, sebelum saya terlupa uh, dalam kelas yang baru lalu uh, baru lalu saya ada sharekan bacaan NU Okey, NU yang mana uh, dia jatuh pun memang memang kuat. Yang pada ketika tu uh, setelah kelas hari Ahad lepas yang mana uh, pada hari Isnin hingga, hingga Jumaat kita dah nampak di NU Daily tuan-tuan garisan MA5 high dan MA10 high bertemu dengan MBB. Ini adalah tanda-tanda kekuatan jatuhan dan terlihat pada ketika berlaku pertemuan di antara MA5 high, MA10 high dan mid BB Di empat jam tuan-tuan Ada extreme sell Okey, Dan kita dah tahu Extreme sell Mampu berlaku Dalam sehari Sekali Jadi ia adalah Tanda-tanda awal kekuatan market Untuk Untuk jatuh Sebab dia Empat jam ni extreme sell ada Dan juga ada bacaan ni Pertemuan di antara MA5 high MA10 high Dan mid BB So sama bacaan dia jadi dia menyokong untuk jatuhan Dan kita dah nampak Candle-candle diturun dan sekarang Candle di bawah MA50 Dan ini momentum Bila momentum, yang ini <tuh> Sebenarnya tuan-tuan Ini dia sedang buat Bacaan-bacaan re-entry sell So untuk besok, ha, ini sebenarnya Signal untuk besok, dah keluar dah Signal untuk besok, yang mana di 4 jam N2 NU, ini adalah candle momentum sell Dan ini ada juga candle momentum sell bila ada momentum sell Akan ada re-entry sell Dia naik nampak tak Garisan di H1 Top BB dah rapat dengan Dengan MA50 Dan garisan MA5 dan MA10 Dah mula nak menyentuh Mid BB Seperti di Delhi Nampak tak ulangan Ulangan berlaku Di time frame yang berbeza Itulah yang sering berlaku bagi sesiapa yang dah mula mahir melihat bentuk-bentuk yang berlaku di, di berlaku chat menggunakan BBMA. Kita akan nampak benda-benda ini berulang-ulang di setiap time frame daripada sekecil-kecil time frame sampai sebesar-besar time frame. Ah, ha, sekejap dah pukul sebelas setengah. Ha, kejap ya tuan-tuan. Saya menunggu um, jam ah, jam saya pun dah bunyi ni. Ya? Pukul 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 11.30. Okey. Uh, itu saja yang saya rasa saya boleh kongsikan pada pada waktu ni dan uh, sebagai pengakhir uh, untuk minggu ni uh, ada sedikit pantun penutup. Oh, Okey. Mendayung deras mudik ke hulu cuaca yang indah menambat rindu. Market dah jelas sepanjang minggu USD nak terjun idaman kalbu masuk dengan berhati-hati. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Lambai sikit kat kamera cikgu. <laughs> ah, halalkan ah. segala ilmu yang telah pun dikongsikan kepada uh, semua pendengar-pendengar setia CTC DFM dan, dan jangan lupa esok uh, kita ada uh, Bicara fundamental bersama dengan Cikgu Yun CTC dan juga hari Kamis Kita ada statement artis ya? Yeah. Dan apa yang menariknya Uh, esok dan juga lusa Akan dibawakan oleh uh, Masifu DJ Nakal Okey dengan itu Yang baik datang daripada Allah SWT lah. Setiap kesalahan Kesilapan datangnya Daripada saya atas kendaknya Dan insyaAllah kita akan bertemu lagi Di tema masa Saya mewakili diri saya Bye, -bye. Dan juga uh, Cikgu Hassan Hassim <laughs> Ingin menyuruh kepada anda Supaya terus berada Bersama dengan kami Setia anda bersama dengan kami Kami teguh Di sisi anda CTC.FM